jelang ke perlawanan terakhir mereka ini. Berjaya Negeri Sembilan mendapatkan podium di National Sevens Campaign 2024 ini. Satu perlawanan yang baik. Selangor dapat skor di tempat keempat dan terus dapat dilihat kemasukan. Kita terus ke perlawanan penentuan kedua. Dua main-main untuk pasukan Angkatan Tentera Malaysia dan juga Johor. Women's Open. Perlawanan bagi merebut tempat ketiga. Kita di bronze final menjelang 1, 2, 3, 4. Menjelang 5 lagi perlawanan sebelum kita ke men's gold final. Jadi selepas ini, kita akan dipersembahkan dengan satu lagi perlawanan bronze final men's open di antara Negeri Sembilan dan Putrajaya sebelum kita mulakan perlawanan final dimulakan dengan kategori wanita baru setahun. Majlis menjemput dan mempersilakan Tuan Haji Cik Muhammad Zulkarnain Abdul Wahab untuk menyampaikan hadiah tempat ketiga dan keempat bagi kategori Under 21 Men. Knock-on pula yang pertama daripada winger pasukan Johor, Hamiza Ainsyira binti Mustafa. Strum down untuk Angkatan Tentera Malaysia dalam usaha mencari pingat bronze dalam National Sevens tahun ini. Pasukan Johor di bawah kurusan Encik Hendra Syahril Labid Zainal, dibantu head coach Syari Zaniel bin Salim. Tim doktor atau fizik pasukan ialah Cik Syazrin Syahzian binti Matsah. Serangan Angkatan Tentera Malaysia menang mereka di skrum sebelah tadi, hampir masuk ke dalam teritori pasukan Johor. Di minit pertama ini, kedua pasukan masih lagi belum dapat sebarang mata. Serangan milik pasukan Angkatan Tentera Malaysia kali ini bergerak ke sebelah kiri. Kau option pilih masuk dalam winger pasukan bijak untuk terus membuatkan pertahanan pasukan Johor bergerak laju ingin untuk ruang sebelah kiri, namun kesalahan awal sudah boleh tangkap. Knock on dikesan pengadil perlawanan. Dan baik sekali lagi melalui Miza Ainsyira Mustafa. Kali ini di hujung sebelah sana. Knock on sekali lagi. Tempat ketiga. Miza Ainsyira binti Mustafa perlu untuk betulkan sedikit handling beliau. Dua kali knock on melalui gerakan pasukan. Bukan saya, dibawa keluar sebenarnya. Line out pasukan ATM Berjaya Curi pasukan Johor. Larian yang dibuat menuju ke hujung padang. Ada lagi ruang terbuka di sebelah sini. Bijak antaran kepada Sunita. Komit pas saja menuju ke hujung padang. Larian yang terus dibuat di hujung padang untuk terus. Empat lawan empat. Berjaya ada offload di situ, namun kesalahan awal dikesan. High tackle kata pengadil. Penalti pasukan Johor. Maka saya sebenarnya tersilap name list untuk pasukan Johor. Yang tadi ialah pasukan Johor bagi kategori bawah satu. Kesilapan yang tidak boleh dimaafkan dilakukan oleh membantu saya sebelah ini. Johor Open di bawah pengurusan Puan Aslinda Mat Saleh, dibantu Hazar Azim Adnan selaku head coach pasukan. Pemain mereka ialah Elia Natasha Mati Zamri C4, Sunita C13, Najwa Nazri C12, Saidatul Fatihah Ashura C5, Ainur Hazika Ibrahim C10,
Farah Nur Adrina, C7 Amau Anak Siba, C11 winger untuk Pasukan Johor, Maslina Ismail C1, Afiah Fauzi C9, Zian Zahirah Yusof C14, Siti Nur Zulaika Ibrahim Idham dan juga Nur Atira Izati Nur Izam. Sementara lawan mereka juga mencari pingat gangsa dalam kejohanan ini, ATM Angkatan Tentera Malaysia menurunkan Azrin Kria Afrika, Syahira Akila Zakaria, Julian Mira Robin, Nur Asbah binti Majusoh selaku sewa pasukan, Wan Zufira Muhammad Nasir, Luisa Viviana Nasid, Nur Syamimi Atasha binti Samsu Bahari, Nur Husna Fatin, Nur Rafidi Yusliani Tahir C8, Abilina Jenai Jelian C1, Ashikin Sarif dan juga Syamimi Zuhairah. Luang urusan Lieutenant Muhammad Faiz bin Musa dibantu Kamaruzaman bin Burhan selaku ketua jurulatih. Serangan tentera Malaysia betul-betul berbaki 2 minit lagi. Kedua pasukan masih lagi belum berjaya untuk mencuri sebarang mata. Balance jika tanya kepada saya, kedua pasukan masih lagi mencari-cari ataupun menyimpan senjata yang mereka ada. Tackle baik dari Amau Anak Siba. Terus ATM memilih option untuk bawa lari bola sebelah kanan. Ada ruang kosong di sebelah sana. Offload baik mencari main ini dengan scrum cap. Sekali lagi offload. Gerakan 1-2 ataupun. Saya kira gerakan 1-2 sebenarnya. Di antara dua main ini, jersi 11 dan juga main dengan scrum cap di ujung sana untuk try pertama di perlawanan ini. Betul-betul di penghujung perlawanan bermula dari offload baik main jersi 4 Azri Kriya Afrika. Sebelum offload mencari Chaira Akila Zakaria, mudah untuk Angkatan Tentera Malaysia mendapatkan try pertama. Pemisian juga masuk untuk 2 mata tambahan Angkatan Tentera Malaysia. 7-0 di penghujung semasa pertama. Penghujung separuh masa kedua, saya lagi Pasukan Johor mencari-cari peluang menunggu ruang dibuka pertahanan ATM. Sebelum itu baik sekali tackle daripada Nur Husna Fatin Nur Rafidi untuk memaksa Johor bermain di gelanggang mereka sendiri. Tendangan baik saya kira daripada Sunita sudah tadi ataupun tidak sedikit tinggi. Tangkapan daripada sweeper pasukan ATM Nur Asmah Majusoh. Tambahan try ataupun tidak. Tiada lagi tipu whistle daripada pengadil perlawanan. Time off diminta. Dengan final play telah pun naikkan di jam kami. Pengadil perlawanan terus meluruh mencari referee di padang. Untuk mendapatkan dengan lebih lanjut apa yang berlaku dan ada sign, signal try untuk Nur Asmah Majusoh mencatat nama selaku try scorer kedua Angkatan Tentera Malaysia. Bermula dengan satu position kick. Pertahanan pasukan Johor saya kira gagal pula ditutup dengan kemas untuk Nur Asmah binti Majusoh melusuri di bahagian hujung padang untuk try di corner post. Sekaligus menamatkan semasa pertama dengan kelebihan 2 try milik Angkatan Tentera Malaysia. Dan selepas ini kita akan teruskan dengan Men's Open from final antara Negeri Sembilan menentang pasukan Putrajaya.
bagus untuk. Whistle telah pun dibunyikan. Pemain-pemain dipanggil masuk ke dalam padang untuk menyambung permainan separuh masa kedua. Perlawanan di antara pasukan Johor menentang pasukan ATM dalam perlawanan merebut tempat ketiga bagi peringkat Women's Open. Betul Aiman, sebenarnya kita sudah pun ada menang-menang tempat ketiga untuk dua lagi kategori yang berlangsung sebelum ini. Bagi Women's Under 21, tahniah ucapkan kepada pasukan Johor menang 17-0 dalam perlawanan sengit menentang pasukan Kelantan. Sementara pasukan Selangor terpaksa akur tewas menduduki tempat keempat, kalah 19-10 dengan pasukan Negeri Sembilan. Tahniah ucapkan Negeri Sembilan bronze untuk Men's Under 21 National Sevens 2024. Tahniah diucapkan kepada pemenang-pemenang tersebut. Manakala di skrin kaca anda dikesan oleh pengadil perlawanan Wan Muhammad Azman forward pass sementara untuk pasukan ATM. Kita semula ulang tayang. Sinilah di mana kejadian ini berlaku. Tidak, sebenarnya saya kira forward pass itu sudah pun dikesan semasa hantaran dilakukan ke tengah padang. Kesan awal namun terus akur betul di mata pengadil untuk scrum down pasukan Johor. Peluang untuk Johor mencatat try kerana telah pun berada di 22 meter pasukan ATM, tetapi kesilapan berlaku apabila sweeper dan juga stand off pasukan Johor melakukan obstruction di tengah-tengah padang tersebut. Penalti buat pasukan ATM. Terus saja quick tap diambil mencari forward pasukan ketika ini. Side step ke dalam baik, mencari sweeper kembali. Terus saja ruang terbuka luas untuk player ini membuat larian. Ada sedikit kekasaran saya kira, tidak. Tiada sebarang advantage yang diangkat, tetapi penalti pula berjadi didapatkan oleh pasukan Johor. Salah faham pula untuk main ATM. Obstruction kali ini terus peluang. Pasukan Johor bergerak perlahan-lahan merangka semula set piece yang dibincangkan semasa half time sebentar tadi akan dimulakan di tengah padang. Bermula dari sepakan keluar terus untuk mudah mereka mara beberapa meter ke hadapan memasuki teritori pasukan angkatan tentera Malaysia. Bijak saya kira kicker pasukan Johor mempunyai kekuatan dari segi sepakan untuk terus mereka mara dengan mendapatkan line up ini. Baik, keputusan yang diambil mengambil masa untuk pemain yang disimbin untuk masuk kembali. Kurang kemas line up yang ditunjukkan, berjaya untuk dicuri oleh pasukan ATM. Kini mencari winger pasukan terus membuka larian ke padang yang lebih luas. Game on kata beliau, namun berjaya ditarik oleh siapa lagi kalau bukan Amawan Asiba. Seringkali berjaya menutup dengan baik di bahagian tepi pertahanan pasukan Johor. Kini ATM lari lewatkan di sebelah kiri, advantage knock on untuk pasukan Johor. Terjatuh bola dari dakapan main itu. Tampak muka sedikit marah saya kira, tidak puas hati dengan apa yang terjadi. Kesilapan dilakukan daripada pemain ATM bila gagal menangkap bola tersebut ketika mereka mengatur serangan di bahagian forward pack. Skram untuk Johor buat ketika ini masih lagi berada di dalam teritori pasukan ATM. Peluang untuk mereka mengatur serangan
cari backline ah. Center pasukan melakukan hentakan. Zian Zahira Ahmad Yusof walaupun sedikit besar tubuh beliau, namun keringat beliau amatlah diperlukan di bahagian center pasukan Johor. Rantaran jauh, balik masuk ke dalam. Tiga orang menunggu untuk mula gerakan. Sunita crashing di bahagian forward, lepas Najwa Nazri. Namun berjaya juga dijatuhkan bang untuk mengatasi serangan melalui backline pasukan winger pasukan Johor. Mengorak langkah Ahmad Wanasiba dengan larian baik, terlepas ke semua pertahanan pasukan ATM. Sudah tiada daya di separuh masa kedua ini untuk mengejar pelari laju dari Johor. Ahmad Wanasiba terbuka luas kawasan untuk winger pasukan ini. Ahmad Wanasiba terus saja mudah untuk menghabiskan larian. Sudah tidak terkapai lagi winger pasukan ATM tersebut. Melihatkan kelajuan daripada Ahmad Wanasiba, hanya mampu melihatkan larian yang dibuat untuk menghasilkan try seterusnya untuk pasukan Johor. Antara itu tadi sebenarnya Aiman sebagai conversion daripada Elia Tasha binti Zamri, gagal pula. Sudah membaik ketepatan namun sikit kurang dari segi power, tidak sampai untuk terus. Johor hanya mengutip 5 mata di dalam gerakan tadi. Berada 7 mata di belakang ATM di minit yang kelima perlawanan di separuh masa yang kedua ini. Betullah, satu try ataupun satu perfect converted try diperlukan Johor untuk menarik ATM bermain di extra time untuk mencari golden point. Saya kira jika mereka mampu untuk melakukan ataupun membuka ruang untuk Amau Anak Siba membuat larian, pasti ada sesuatu yang ajaib untuk pasukan mereka. Tetapi tangkapan pula kurang kemas yang dilakukan oleh pasukan ATM sebentar tadi. Ezrin Kria AK Frika gagal menangkap sepak mula dari Elia Natasha. Sikit menunjukkan saya kira, dan ini akan terus membuatkan Johor on fire. Satu try dicari, dan seperti mana yang rakan pengulas saya katakan, Amau Anak Siba akan menjadi MVP jika gerakan ini berjaya. Namun penalti terus didapatkan oleh pasukan Johor. Laju diambil sweeper, quick tap. Pemain menombor jersey 14 dicari, Nurzian Zahirah. Betul-betul di depan pos gol buat ketika ini. Anmau Anak Siba membuka larian baik, menghasilkan try kedua untuk pasukan Johor. Betul di minit yang ke-6. Sudah kita katakan, jangan beri ruang kepada Amau Anak Siba. Baik sekali beliau menggunakan kekuatan upper body untuk mengalahkan pertahanan pasukan ATM. Itulah, gagal juga untuk jatuhkan oleh transkor ATM sebelum tadi. Namun Syairah Akila Zakaria saya kira, conversion kick yang diambil sebentar tadi oleh Elia Natasha gagal untuk disempurnakan. Masih lagi pasukan Johor berada di belakang pasukan ATM. Pada ketika ini dua mata memisahkan kedua-dua pasukan ini. Start kick dibiarkan saja keluar. Bergerak Johor memasuki kubu pertahanan ATM. Tiada pemain yang ingin menangkap bola itu, terus keluar untuk line up kepada Angkatan Tentera Malaysia. Sedikit advantage saya kira kerana Johor sudah di dalam teritori dan berjaya curi. Terus bijak sekali. Bola dikeluarkan ke byline. Amau Anak Siba dicari seperti biasa, tetapi malang sekali apabila bola yang diberikan sedikit rendah. Terus saja advantage dimainkan oleh pasukan ATM. Satu kicking dilakukan, keluar bola tersebut. Sah, kemenangan menjadi milik pasukan Angkatan Tentera Malaysia. Dua mata menjadi pemisah di antara kedua-dua pasukan ini. Satu conversion yang saya kira menjadi penyelamat.